Daripada sana. Dia jatuh ni lah. Itu tak nampak tu. Dia check kenapa? Ya, tadi tak perhatikan aku pun. Yang ni tak tahu dah. Tak pasti lah ni. Dia tak tahu tu.
Tanya dekat ni. Percussion? Bahu. Leher. Dia tak sedar dia tadi, dia tak apa sedar. Maksudnya tadi tak settle down lagi lah. Oh. Tapi ni dah. Umi tak tahu, Umi tak cek. Jujur. Bagi space. Kita dekat ni. Apa? Kita space.